Selamat petang ya. Nama saya Mugilan. So, I tinggal dekat Kolim ah. Kolim. So, I belajar dekat College Institute Wawasan Kolim. Institute Wawasan Kolim. Yeah. So, selama 2-3 tahun I belajar lah. Lebih kurang 4 tahun. Pasal I belajar part time. Oh, part time. Yeah, yeah, yeah. So, I pinjam 13,500. 13,500. Yeah. Dalam program apa tu? Mechatronic. Mechatronic. Selama 2 tahun lah. Ya. Yeah. 2 tahun. Ya. Yeah. So Cik Mugilan, daripada program mekatronik yang you belajar tu, sekarang ni you dah bekerja? Ya, yeah, saya bekerja sebagai engineering technician. Engineering technician. Di mana tu? Dekat Batu Kawan. Yes. Apa ni? HP, Hewlett Packard. Hewlett Packard. Yes. Okay, berapa lama dah? Berapa lama? Lebih kurang 3 tahun, Cik. Kalau boleh you share you punya berapa pendapatan yang you dapat, kalau boleh lah, roughly lah. Ya, boleh roughly up to 3,000 or 4,000 something. 3,000 for 4,000 yeah. per month yeah. Dengan latihan kemahiran yang you belajar lebih kurang dalam 2 tahun ya. Yeah. So, boleh tak apa yang you punya harapan kepada the next generation yang mungkin sekarang ni tengah mencari-cari hala tuju, yang tengah mencari-cari ke mana nak pergi selepas daripada SPM? Okay, so I punya advice lah, kalau boleh you orang semua kena ambil course, kena belajar lah. Okay. Kalau tak boleh belajar full time pun, kena belajar part time. Ya, yeah, okay. Kalau boleh, kalau pinjam duit PTPK ke PTPTN ke, tak ada masalah lah. So janji kena settle, kena jelaskan lah. Jangan bagi dia orang ambil tindakan. Jangan bagi macam tu lah. Itu tak baik tau. Ya. Yeah. Kalau masa dia orang minta loan, dia orang bagi. So, lepas tu dia orang suruh bayar balik, dia orang kena bayar balik lah. Terima kasih Cik Mugilan. Terima kasih. Dan